Seperti yang telah dimaklumkan dalam tempoh beberapa hari ini, bilangan kes harian menunjukkan tren penurunan yang amat memberangsangkan. Namun begitu, Kementerian Kesihatan telah mengesan sejumlah kes positif COVID-19 yang melibatkan rakyat Malaysia yang baru pulang daripada luar negara. Perkara ini telah dijangka memandangkan lebih daripada 180 negara di seluruh dunia telah terkesan akibat pandemik COVID-19. Justru tindakan mewajibkan semua rakyat Malaysia yang pulang dari luar negara untuk ditempatkan di stesen kuarantin di bawah Perintah Kawalan Pergerakan adalah bertepatan. Dalam tempoh lebih 2 minggu sejak 3 April 2020, seramai 12,160 rakyat Malaysia yang pulang dari luar negara telah dikuarantinkan. Daripada jumlah tersebut, setakat ini 7,910 individu telah disampel, di mana 95 kes positif dikesan, iaitu 0.7%. Daripada tindakan proaktif ini telah menyaksikan peningkatan jumlah kes yang dilaporkan di negeri di mana mereka dikuarantinkan. Misalnya, peningkatan 37 kes di Melaka, 32 kes di wilayah Persekutuan Kuala Lumpur dan Putrajaya, 3 kes di Sarawak dan 3 kes di Johor dan 2 kes di Selangor. Kes-kes positif ini telah diasingkan dan diberi rawatan di hospital.